okay mineral sabah tu yang kedua tentang uh, kenyataan farafizi bahawa dia berkaitan dengan anak dia kena serang okay saya tak tahu lawyer ni macam mana DH melaporkan bahawa Farhash Wafa Salvador bekas setiausaha politik Datuk Seri Anwar Ibrahim telah memfailkan saman terhadap saya di mahkamah ia berkaitan dua video yang dituduhnya telah menjatuhkan reputasinya sebagai ahli perniagaan saya dan peguam saya belum mendapat serahan saman ini malah kami hanya mengetahuinya dari laporan-laporan berita. Selalunya tindakan saman ini diserahkan dan dimaklumkan kepada yang kena saman. Oleh itu, peguam saya akan berurusan dan menunggu serahan saman ini untuk tindakan lanjut. Ini adalah kes mahkamah saya yang ke-17 sepanjang kerjaya saya sebagai ahli politik. Bila kena saman, sudah tentu ia menambah beban kerana kita kena membayar kos guaman dan menghabiskan masa menyediakan hujahan kes. Perbicaraan pun selalunya memakan masa yang panjang. Tapi yang baiknya, kita boleh membentangkan hujah-hujah kita di sisi undang-undang dan menggunakan proses undang-undang itu untuk mendapatkan maklumat serta memanggil saksi-saksi kalau saksi yang perlu dipanggil itu menteri atau perdana menteri pun kita buat permohonan dengan mahkamah untuk memanggil saksi-saksi itu yang selebihnya kita serah kepada Allah Allah Dia ada dua Kenapa saya kata tadi Kita kena faham satu perkara Dia ada dua kes Satu berkenaan dengan Mineral di Sabah Okay Dia dakwa bahawa itu adalah fitnah Yang kedua Rafizi sebut Berkenaan dengan serangan Okay serangan Okay saya pergi one by one Berdasarkan fakta yang saya ada Benda ni mungkin salah Mungkin ada lain Kelainan sebagainya Bukanlah salah Tapi maksudnya Mungkin ada fakta yang saya tak lengkap Tak apa Tapi saya ulas Berdasarkan apa yang saya ada Yang pertama Mineral di Sabah Berkenaan dengan mineral di Sabah itu Adalah uh, Menariknya Kalau sekiranya Rafizi nanti panggil SMM CEO dia ke Ex-CEO dia ke Atau AGG lah Kalau dia chairman Tapi I, uh, I believe CEO Soalan pertama yang Rafizi perlu tanya Pernah tak SMM Memberikan Provisionally License provisional License Lesen bersyarat Kepada syarikat yang berkaitan dengan Faraj. Tujuh soalan ni Kalau SMM jawab ya yeah, Yang mana SMM pernah kata ya yeah, Cuma lesen itu dibatalkan pada Mac tahun ini Kerana uh, syarikat yang berkaitan dengan Suria Bumi kot, Bumi Suria Tak cukup bagi dokumen kepada SMM That's why dia dibatalkan So kalau dia kata ya yeah, Maka apakah dan dan benda ni akan berkaitan juga dengan Malaysia Now eh? apa yang Malaysia Now sebut dulu so apakah benda itu satu fitnah ok dia dia rentetan dia begini berdasarkan Malaysia Now Malaysia Now kata satu syarikat bernama Suria Bumi Bumi Suria Bumi Surya uh, memohon lesen mineral di Sabah kemudian kena reject right kena reject Kemudian masuk Farhash sebagai board of director. Mohon sekali lagi. Ke tak mohon? Sebaik saja dia masuk bukan permohonan pun. AGG buat meeting sebagainya, dia luluskan. SMM ni memang dia tak bagi license mineral eh, tetapi SMM ni dia macam dia buat due diligence. Dia akan buat kajian due diligence, lepas tu dia akan daripada surat dipanggil dia bagi provisional license. Surat itu dia akan bagi kepada Jabatan Tanah Ukur. Jabatan Tanah Ukur akan akan kemudian most likely akan kata ok Kalau tak ada technical-technical yang mengatakan tak boleh lah. Sebab SMM ni pengurusinya adalah Ketua Menteri. Ketua Menteri Sabah. Jadi kalau Ketua Menteri Sabah kata okey, CEO kata okey berdasarkan dia akan buat kajian dan sebagainya, maka dia akan dapat lesen sementara pergi kepada Jabatan Tanah Ukur JTK. Maka kalau JTK kata okey, apa SMM kata okey, JTK most likely akan kata okey. Sebab itu dipanggil Provisional License. Cuma tak sampai ke JTK tuan-tuan. Jabatan Tan Tanaga Kerja. jabatan Tanah Ukur. JTU JTK pula JTU Jabatan Tanah Kerja Jabatan Tanah dan Ukur Tak sampai ke JTU Pada bulan Mac Kata CEO Tahun ini uh, Lesen tersebut Profesional lesen tersebut Dibatalkan Kerana syarikat Yang dikatakan Dikaitkan dengan Farhaj ini Tak hantar dokumen Yang diperlukan So nanti dokumen-dokumen Beli kenal -dokumen Malaysia Now tu semua Akan dibawa So dia ada dua kes Berkaitan dengan itu So soalan saya Soalan saya Kalau benda ni keluar tuan-tuan dia bukan setakat heret uh, a nanti sebab dia nak buktikan Far Rafizi nak buktikan benda ni dia akan heredit Hajiji dia akan heret SMM dia akan heret the directors of the company dan kemudian timbul persoalan kenapa kenapa Hajiji boleh luluskan bagi provisional license tersebut sebanyak 70000 hektar di Sabah kepada syarikat yang dikatakan berkaitan dengan Farhash. Ha, itu benda itu nanti antara perkara yang akan diulas di mahkamah. Menariklah untuk kita nak tengok. Bukti demi bukti akan dibawakan. Di samping Malaysia Now pun akan bawa bukti itu, Rafizi akan bawa bukti itu. So either one of them kalau mereka menang, kalau mereka menang, katakanlah Malaysia Now menang atau Rafizi menang, bukti itu boleh digunakan in in the case tu. Dalam kes yang sama. Tapi Rafizi kata sampai sekarang dia tak dapat lagi surat saman Biasanya surat itu sampai dulu Dia ada runner Lawyer ni dia ada runner Kan uh, Tapi Ahbar dah tahu dulu Tapi Most likely mungkin esok petang ni Atau esok dah sampai dah Surat itu kan But that doesn't matter Itu yang pertama Yang kedua Berkenaan dengan serangan uh, Anak uh, Rafizi uh, Anak Rafizi Tempoh hari Saya dah tengok video itu Dan saya dah mainkan kepada tuan-tuan Tuan-tuan boleh tengok balik video Yang Rafizi punya press conference bila ditanya kan, adakah ini berkaitan dengan Ismail Sabri ataupun berkaitan dengan um, uh, Ismail Sabri ataupun berkaitan dengan uh, KJ. Alright, eh, wartawan tanya. Adakah berkaitan Ismail Sabri atau berkaitan KJ? Apa yang berkaitan apa? Adakah dia menuduh sesuatu dia macam ni tuan-tuan. Rafizi kata, okay, dia diserang ni kerana sebel, uh, dia dia dis, anak dia diserang. Sebelum sebelum serangan itu berlaku ada satu kumpulan datang jumpa dia menyerahkan dokumen berkenaan seseorang yang powerful. Dia kata berkenaan seorang yang powerful. Alright, okay? itu dakwaan dia. Kemudian wartawan tanya, "Oh, uh, ada spekulasi, oh, ni mung adakah mungkin berkaitan dengan Ismail Sabri 170 juta tu atau berkaitan dengan uh, Khairi Jamaluddin yang kes masa dia jadi menteri kesihatan dulu, kes vaksin, kes uh, benar-benar macam tulah skandal-skandal itu ke?" itu spekulasi yang bermain di social media. Rafizi buat satu press conference dia kata no, bukan berkaitan dengan kedua-dua itu, dia berkaitan dengan Farhaj Okey. Soalan dia, saya tengok video itu, adakah okey, macam mana nak Farhaz nak mendapati Rafizi untuk bersalah? Macam mana cara? Soalan eh, apa penyataan Rafizi itu mestilah satu tuduhan. Tuduhan ya? Eh? Yang itu bukan tuduhan, yang itu adalah penerangan. Orang tanya adakah orang datang jumpa itu berkaitan dengan KJ atau Ismail Sabri? Rafizi kata tak berkaitan Farhaj. Dia tak kata tu skandal tu tentang apa? Tak cakap pun. Dia cuma menjawab soalan. Dia tanya sebab apa? berkaitan dengan apa? Sebab Farhaj lah. Itu je. Orang yang buat spekulasi. So Rafizi tak pernah sebut eh. Rafizi, <coughs> tak pernah kata ini skandal tentang Farhaj berkaitan dengan ini, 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 ini. Tak pernah kata pun. Cuma dia kata orang datang jumpa dia skandal itu berkaitan dengan Farhaj. Itu saja. Ha, ha. Faham? Eh? Jadi adakah soalan yang mahkamah yang untuk kes kedua ni mahkamah kena soal, adakah itu tantamount kepada defamation? Adakah itu fitnah? Fitnah dia ada dua sama ada libel atau slander. Sama ada bertulis ataupun diucapkan. Okey, revisi ucapkan. Soalannya, okey, adakah diucapkan? Okey, menjawab satu soalan. Soalan kedua, adakah ucapan itu satu kenyataan positif yang berbentuk fitnah? Okay? So, kalau orang tanya saya, contoh, eh, orang tanya kita lah, tanya kita. Uh, uh, siapa datang jumpa kau tadi? Hajiran sebelah. Pasal apa? Dia bagi tahu aku. Ada orang datang mencuri rumah dia. Ada orang pecah masuk rumah dia. Oh, ya ke? Oh, eh, sak, dia bukan pecah masuk. Ada orang buat sesuatu. Ada orang buat sesuatu, dia kata. Siapa orang tu? Ha, adalah. Sesuatu tu apa? Adalah Malah nak cerita Kan siapa? Anak jiran kita Itulah anak si Kasim tu Okay So adakah itu fitnah? Itu satu soalan Sebab dia tak kata Anak Kasim tu buat sesuatu Dia kata Dia, dia, dia jawab soalan Bahawa Apakah yang dijantakan oleh jiran tadi tu? So kalau if anything If anyone nak saman Kena saman jiran tadi tu lah Bukan saman dia Sebab dia hanya menjawab soalan Ha. So Benar ya eh? <tuh> untuk benda ni nak dibincangkan di mahkamah nanti adakah ini benda itu ber apa menjadi satu fitnah atau tidak <tuh> Okey tuan-tuan alright eh kita faham eh